مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bertemu lagi kita di siri Qalbil Quran, siri meneliti keindahan teks Al-Quran, siri tadabbur ayat-ayat Al-Quran yang menarik perhatian para mutadabbirin. Mari sama-sama kita ikuti di siri berikutnya. Tajuknya adalah seperti ini. Qalbil Quran 32. Kenapa rumah labah-labah paling lemah dan rapuh? Mari kita teliti kata-kata yang Allah Ta'ala letak di dalam surah Al-Ankabut ayat 41. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna awhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Maksudnya secara umum, sesungguhnya rumah yang paling rapuh, paling lemah, labaitul ankabut, adalah rumah ankabut, rumah labah-labah. Laukanu ya'lamun, kalaulah mereka ketahui. Kalau manusia tahu, manusia teliti, manusia akan dapati bahawa paling lemah di kalangan rumah-rumah, pembuatan rumah, pembinaan rumah adalah rumah labah-labah. Mari kita teliti apa maksud rumah. Makna bait, baitul ankabut itu, pertama, tempat tidur. Rumah ini adalah tempat tidur, tempat istirahat, tempat berlindung dari panas, dari sejuk, dari hujan, tempat berlindung dari mara bahaya. Sebab itu kita memerlukan rumah yang kukuh supaya tidak diganggu oleh bahaya yang datang dari luar yang tidak kita sangka. 4. Rumah berkasih sayang di antara anak, suami dan seisi keluarga. Yang 5 adalah tempat bertenang dan merasa aman. Jadi, adakah ciri-ciri rumah tersebut ada pada rumah labah-labah? Dari sudut yang tersurat, ciri-ciri rumah tersebut tidak ada. Sebahagian besarnya, malah kesemuanya tidak ada kepada sarang labah-labah. Kerana sarang labah-labah ini tempat tidur yang tak boleh, tak aman. Tempat tidur yang terbuka. Sebab itu kita tengok labah-labah kalau dia tidur, dia tak tidur di tengah-tengah sarang dia tu. Dia lari ke batang pokok. Dia menunggu saja di tempat jauh. Nanti bila ada binatang sangkut di sarang dia, baru dia datang. Kerana dia sendiri rasa tak aman untuk tidur kat situ. Jadi ciri rumah satu dah tak ada. Tempat tidur yang selesa untuk istirahat, tak boleh. Untuk berlindung dari panas, sejuk dan hujan pun tak boleh. Rumah labah-labah tak boleh. Kerana hujan datang, panas datang, berlobang macam tu, memang terdedah kepada panas, sejuk dan hujan. Tempat berlindung dari mara bahaya. Mana boleh tengah duk tidur, datang kumbang, datang kabui, datang apa benda, makhluk terbang, mengganggu tidur kita, malah bahaya. Kerana akan mencarikkan, akan mengoyak sarang tersebut. 4, untuk tempat untuk berkasih sayang.
anak, suami bersama keluarga, ini tidak berlaku di dalam sarang laba-laba. Kerana laba-laba hidup bersendiri, dia tidak punya ahli keluarga. Nanti ada fakta yang akan kita bentangkan. Dan yang kelima, tempat bertenang, merasa aman. Laba-laba sendiri dengan sarang dia tidak rasa aman kerana terdedah kepada mara bahaya yang sentiasa datang kepada rumah tersebut. Jadi, adakah ciri-ciri rumah tersebut ada pada sarang laba-laba, rumah laba-laba? Tidak ada. Itu baru yang tersurat. Yang jelas kita nampak tersurat itu tidak sesuai untuk dibuat rumah, kerana yang sesuai untuk dibuat rumah tadi yang punya keselamatan yang menyeluruh. Itu yang tersurat. Yang jelas rumahnya tidak seperti rumah yang sepatutnya. Dan yang kedua, yang tersirat pula, kajian mendapati bahawa tabiat kehidupan laba-laba ini adalah seperti berikut. Pertama, hidup berperang sesama sendiri, memusuhi sesama sendiri. Jadi mereka tidak pernah hidup berkumpulan, hidupnya bersendiri. Sebab kita tengok satu sarang mesti ada satu laba-laba sahaja. Mana boleh satu sarang ada 2-3 laba-laba. 2, betina akan makan si jantan setelah bersama, kerana betina menjadi lapar dan jantan masih lemah ketika itu. Jadi laba-laba betina ini mengambil kesempatan kerana dia lebih besar daripada laba-laba jantan. Biasanya kalau satu jenis laba-laba, yang jantan lebih kecil daripada yang betina. Lepas bersama, terus dimakan si jantan tersebut. 3, anak-anak setelah menetas, lepas dia bersama dengan jantan, dia bertelur. Dia simpan telur dia di samping sarangnya tersebut. Kemudian tunggu anaknya menetas. Bila anak menetas, anak akan makan sesama sendiri. Ini luar biasa punya keluarga laba-laba ini. Kemudian setelah selesai bergaduh di dalam kepompong, dalam sarang tempat mereka menetas, anak-anak tadi keluar, lalu mereka melihat ibunya ada di situ, mereka menyerang ibunya dan makan ibunya. Kemudian masing-masing bawa diri mencari tempat masing-masing untuk menjalani kehidupan sebagai laba-laba. Jadi Allah Ta'ala menggunakan selemah-lemah rumah ini, menyebabkan ayat ini menjadi lengkap cerita tentang lemahnya laba-laba ini berada di dalam 2 aspek. Lemah dari aspek zahir. Zahir, rumah dia tak boleh dibuat sarang, tak boleh dibuat tempat tidur, tidak aman, rumah yang terdedah kepada panas, hujan. Dan yang kedua, dari sudut batinnya pun tidak ada kasih sayang, tidak ada kesatuan, tidak ada kehidupan yang harmoni. Zahir dan batin sarang ataupun kehidupan laba-laba ini adalah bermasalah dan sangat lemah. Sebab itu ulama menterjemahkan ayat Al-Quran tersebut ialah orang-orang yang mengambil selain Allah untuk dijadikan Tuhan, untuk dijadikan pelindung, untuk dijadikan penolong, pembantu mereka, seumpama labah-labah berlindung dengan rumahnya. Zahir dan batin tidak akan selamat dan aman. Zahir pun tak aman, apatah lagi batin. Inilah perumpamaan orang yang mengambil selain Allah dijadikan sebagai pelindung, sebagai penaung, sebagai tempat untuk dia memohon bantuan. Seperti memohon, seperti laba-laba berlindung, bernaung dengan sarangnya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, begitulah
perbincangan yang ingin kita kongsikan dengan tuan-tuan di Qalbil Quran yang ke-32. Semoga bermanfaat sehingga bertemu lagi di siri seterusnya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rahman, Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an, imla qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Lillah, lillah, ya fu'aman li lillah, wa li hifdzi kitabillah, min awwali bismillah, lil khatmi walir ridwan. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Qur'an.